بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi la amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi ini 22.11.23 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Baqarah Surah yang kedua dalam juzuk yang kedua Ayat yang kita akan baca 183 hingga 185 183, 185 Iaitulah ayat tentang difardukan puasa, disyariatkan puasa Ramadan uzur dan sakit, musafir diberi kelonggaran buka puasa kemudian Allah nyatakan Ramadan syahrul Quran, bulan turunnya Al-Quran jadi para pelajar kita baca satu-satu ayat Kemudian kita pergi kepada tafsir dan huraiannya insya-Allah. Bagi pelajar yang ada tafsir pimpinan Jawi muka surat 56. Auudzu billahi minasyaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين kamantawwa khairan fa huwa khairu wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun ya ayyuhalladzina amanu wahai orang yang beriman wahai orang yang beriman siapa orang yang beriman Kitalah orang yang beriman. Kamu diwajibkan berpuasa sebagai yang diwajibkan atas orang-orang yang dahulu daripada kamu supaya kamu bertakwa. Nah, ini dia panggil ayat ini dia panggil ayatus siam. Ayat ini sekali lagi Allah panggil kita. Allah panggil kita. Dalam ayat yang 178 panggil dia sekali ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas. Wahai orang yang beriman difardukan kata kamu qisas. Orang jahat, orang bunuh orang kamu bunuh mereka. Kemudian kutiba alaikum yang kedua tentang wasiat. Hari ini sekali lagi kutiba alaikum yang ketiga. Sekali lagi Allah Ta'ala mula dengan Ya ayyuhallazina amanu Wahai orang yang beriman Jadi kata di Tulis oleh pelajar Kata di Al-Imam Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Iza sami'ta Allah yaqul Bila mu dengar Allah Ta'ala berfirman Ya ayyuhallazina amanu Far'iha sam'ak Buka telingamu Fa'innahu khairun ya'muru bihi kerana di sana ada kebaikan yang Allah Taala nak ajar, nak suruh au syarrun yanha anhu ataupun ada benda yang tak baik, Allah nak Allah larang kamu. Itu kata Ibn Mas'ud ni masyhur. Kemudian mari kutiba yang ketiga, alaikumusiyam. Yakni difardukan ke atas kamu berpuasa. Ha, ayat ini Allah Taala perlu kamu berpuasa kama kutiba ala alladziina min qablikum sebagaimana diwajibkan atas orang-orang yang dahulu daripada kamu berpuasa orang yang dulu puasa kamu kena puasa juga apakah objektif apakah tujuan apakah matlamat puasa la'allakum tattaqun supaya kamu bertakwa kepada Allah. Nah, tujuan kita berpuasa untuk apa bang? Supaya kita ber bertakwa, jadi orang jujur, jadi orang baik. Baik, kita pergi kepada huraian tafsir ayat. Yukhbirullahu ta'ala al-mu'minina bihi wa bi rasulihi ha min hadhihi al-ummah Ayat ini Allah Ta'ala mengisytiharkan kepada orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam dari kalangan umat ini bi fardhu ibadati siyami alaihim Allah Taala perwajibkan berpuasa ke atas mereka. Allah Taala wajibkan berpuasa ke atas mereka. Apa dia makna puasa? tanda ini pelajar. As-siyama makna dengan mana al-imsak anisyai maknanya kita menahan diri daripada buat sesuatu mana puasa dari sudut bahasa lah contohnya hari ni orang mari nak bercakap dengan kita kita tak mau cakap dia kata ini saim aku puasa aku puasa tak usah cakap boleh ya. puasa ni bukan makan saja bercakap pun puasa juga macam orang mari marah ke Sayyidah Maryam kan dia bawa anak dia baby balik lepas boleh Nabi Isa Pakak marah pula bahasa Maria ni, mak ni apa benda. Nak Maria kata inni nazartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya. Aku hari ni aku bernazar. Ha. Tak mau bercakap dengan siapa. Siapa tak tahu cakap aku aku tak jawab. Nak bercakap juga. Pengk. dia tunjuk ke Isa. Isa pun pelik mata jawab, "Inni Abdullah. Aku ni hamba Allah Taala." Oh, sudahlah manusia ni dia melampau. Tadi marah kata wakili kelik anak tak ada pok. Ni bunyi budak ni cakap pula, "Prof, oh, kata anak Tuhan pula." Ha itulah. Itu dia panggil manusia ni manusia yang melampau, manusia yang mengarut. Asyam As tulis dari sudut definisi fiqh syarak huwa ta'abbudu lillah beribadat kepada Allah azza wajalla bil imsaki 'anil akli was syurbi wal jima menahan diri daripada makan daripada minum daripada jima min tulu'il fajri ila ghurubish syamsi daripada terbit fajar sampai terbenam matahari nah, itu definisi puasa dari sudut pekoh dari sudut rohaninya kena tambah lagi daripada makan minum daripada berbuah daripada mengompak, daripada mengeji daripada semua maksiat Maknanya kita kena campur dua-dua Barulah sempurna puasa kita Kalau tidak jadi puasa zahir saja Kama kutiba ala alladhina min qablikum Sebagaimana diferdukan ay furidat alaikum Diferdukan kata kamu ibadatus siyam Ibadat puasa Kama furidat ayodan ala al sabiqah sebagaimana diperdukan kepada umat dulu jadi dia panggil tasbih tasbih ni kama-kama itu mana tasbih macam mana kita nak nak faham umat dulu tu lagu mana tanda ada dua tiga pandangan yang pertama dia kata at tasbih fi asli fardis sawm tasbih asal ibadat puasa orang dulu ada Mungkin kena puasa tapi kadar berapa hari tempoh puasa daripada jam berapa ke jam berapa mungkin tidak sama berbeza dengan orang dulu orang dulu puasa lama puasa 23 jam contohnya berapa hari sebulan berapa hari setahun itu beza dengan kita yang kedua at tashbi innamahu fil ada pandangan yang kedua kata Bandingnya itu dari sudut waktu saja. Sebagaimana fardu bulan puasa di sini bagi umat kita ni, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan sebagaimana dia fardu kepada umat dulu juga. Ha. Dalam bulan Ramadan. Yang ketiga at-tasbih waqi'un ala sifatis saum perbandingan di sini di atas sifat puasa orang okay, dulu kalau puasa tak makan tak minum tak nikah tak jimat maksudnya bila dia buka puasa bila dia masuk maghrib dia boleh buka puasa satu jam antara maghrib dengan isyak Allahu Akbar tapi kalau dia tertidur lepas maghrib tak boleh makan kama kanal amru min qablu nasara ini amalan yang dipegang oleh nasara Hmm. Pandangan yang keempat at-tasbih bandingan seperdu puasa tiga hari sebulan dan hari Ashura kama al-amru min qablu ladal yahud sebagaimana amalan puak-puak Yahudi. Jadi kita kata empat pandangan tentang kama sebagaimana. Ya betul sekali hak nombor satu itulah kita diperdudukan puasa sebagai orang dulu juga berpuasa. Bagaimana kaifiat tak sama. kita ada sebulan waktu kita makan pada peringkat awalnya sama. 23 jam kena puasa. Kemudian Allah Taala ubah mari puasa hanya daripada fajar sampai maghrib. Kata alhamdulillah. Ini pun betullah tak. Nah, kalau tak kuat iman tak puasa juga. Tapi kalau iman kuat, barulah kita mantap dari dari sudut uh, orang panggil pelaksanaan puasa. Baiklah para jemaah sekalian kita tak boleh nak panjang-panjang. Tafsir kita ni ringkas saja. Akhir ayat Allah kata <tik> la'allakum tattaqun. Supaya kamu bertakwa aimin ajlil wusuli bisiyamikum ila martabatit taqwa. Allah nak suruh naikkan darjat kamu dengan sebab berpuasa, beribadat puasa menjadi orang yang bertakwa kata Allahumma ja'alna minas sa'imin al-muttaqin Ya Allah jadikan kami ni orang yang berpuasa yang bertakwa kepada Allah Amin <coughs> Amin Ya Rabbal Alamin Ayat yang ke 184 Ayat <coughs> ayyaman ma'dudat Puasa yang diwajibkan itu ialah beberapa hari yang tertentu ha, Jadi aif Allah Ta'ala sebut hari yang tertentu je Aif fi ayyamin qalilah Pada hari yang terhitung Boleh hitunglah 29-30 hari Muhsiatan sa'atuhah kita tahu berapa jam kita puasa daripada pagi subuh sampai ke maghrib mungkin 14 jam <coughs> mungkin 15 mungkin kurang lagi wahya ayyam syahri ramadhan iaitu bulan ramadhan ayyam ma'dudat ulama kata bulan ramadhan ataupun kalau mereka awal 3 hari sebulan hak kita nak lah ni ramadhan lah فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ Sesiapa so, di antara kamu yang sakit atau dalam musafir, bolehlah ia berbuka Kemudian wajiblah ia berpuasa sebanyak hari yang dibuka itu pada hari-hari yang lain. Ini dipanggil rukhsah kelonggaran. Hak kita dok belajar adalah kitab. dalam kita. Dalam kita apa ni? Islam agama sempurna ni rukhsah-rukhsah tu. Kalau dia panggilnya dalam kita kita ni nama dia rukhsah kelonggaran. Inilah contoh dia. Allah Taala bagi permudahkan urusan umat ini. Siapa dia sakit Siapa dia musafir Dia boleh buka puasa Tapi ingat Kena ganti buka buka free Kalau buka free Kita pakai musafir lah Bulan Ramadan nah, nah, Tapi Allah kata buka boleh Tapi ingat Mualik fa'iddatun min ayya min ukhar Tapi mau kena ganti pada hari yang lain nah. Kalau puasa pakai tak ganti Air ramai rasa orang try bulan Ramadan. Nah, kenapa puasa? Bulan Ramadan full flight penuh. Sana sini sana sini orang pergi sebab tak ada puasa. Orang hal tak nak takwa lah, orang nak takwa bulan Ramadan dia tak berjalan. Baiklah itu jelas. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun tu'am miskin. Dan wajib atas orang, orang yang tidak terdaya puasa berpuasa kerana tuanya dan sakit sebagainya membayar pidiah itu yakni memberi makan orang miskin secupak setiap hari yang tidak dikerjakan puasa. Jadi pada peringkat awal ini ayatnya. Peringkat awal tanda pelajar. Hadzal hukmul mazkufil ayati mansukh. Hukum pilihan nak puasa boleh nak bayar boleh tapi Allah kata wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun tetapi maka sesiapa yang suka rela memberikan bayaran pediah lebih dari yang ditentukan itu maka itu adalah suatu kebaikan baginya ya, jadi ayat ni dua tafsir lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun ta kalau kamu apa ni dan walaupun demikian berpuasa itu lebih baik bagi kamu daripada memberi fidyah in kuntum ta'lamun ta kalau kamu mengetahui kelebihan dan fadilah kita buat tak tahu jangan mai kita bincang bab hukum Ayat ini ada ulama kata mansuh, maknanya telah dibatalkan hukumnya. Iz lamma faradallahu ta'ala fi sadril islam pada peringkat awal tanda Ramadan puasa Ramadan difardukan pada bulan Syaban tahun yang kedua hijrah jadi peringkat awal Islam yumukhayyarun seorang itu boleh pilih Baina sawm wa it'a miskin An kulli yawmin aftar Puasa boleh Tak nak puasa lagi ni Bagi makan seorang yang miskin Ganti Cuma Allah kata Ini khtar siam Kalau mereka pilih berpuasa Lebih baik Itu dia kata peringkat awal Peringkat awal Summa nasakhallahu azza wa jahaz at-takhir. Kemudian Allah batalkan pilihan di antara nak puasa dengan bayar ini bila bila turun ayat 185. Faman syahida minkum syahra falyasum. Allah kata bila mari bulan Ramadan wajib puasa. Tak ada pilihan. Kecuali orang sakit dengan orang musafir. Maka tak ada lagi pilihan setelah daripada itu. Orang sakit, orang musafir diulang balik. Wa man kana maridan aw ala safarin fa Sebab tu dia ulang dua kali. Dalam ayat yang pertama tadi ulang dah sekali kan. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin. Fa man kana minkum maridan aw ala safarin. Tapi oleh kerana bila mari Ramadan, Allah Taala fardukan Ramadan tanpa pilihan, Allah ulang lagi. Wa man kana maridan. Ya tak ada mingkong dah sini. Wa man kana sebab benda tu sudah digezet. Tak boleh nak memilih-milih tak ada. Ya, maka pilihan sudah tidak ada. Allahu Akbar. Jadi siapa yang sakit atau bermusafir boleh pilih, boleh masuk lagi boleh. Boleh mengambil rukhsah ataupun kelonggaran. Kata ulama tafsir an sahabah wat tabi'in akhbaru anna Allah rakhasa fi hadhil alil ajiz anis sawm an yufṭir wa yut'im jadi ada ulama buat kajian bahawa sahabat dan tabi'in menafsirkan ayat ini bagi orang yang tak mampu sakit boleh buka boleh bayar fidiah nah, jadi ayat ini ada ulama mengatakan terbatal umum kekal khusus tulis itu terbatal umum kekal khusus apa maksud dia maknanya umum tadi mengatakan boleh apa ni boleh pilih nak puasa nak bayar bila mari ayat 185 fahamin syahidin syar fal yasum bila mari bulan ramadhan mu kena puasa wajib tam, tak tanpa pilihan kekal lagi kekal lagi pilihan itu kepada siapa? kepada orang-orang tua yang tak mampu, orang tua yang tak mampu. Jadi kata Ibnu Abbas, ayat ini masih lagi kekal kepada siapa? kepada orang yang tua tak mampu, nak puasa tak dapat, maka dia boleh buka puasa dan dia boleh ganti dengan dengan bayaran fidyah. Kata alhamdulillah kita orang tua ni, sekarang ni alhamdulillah masih lagi mampu puasa. Setahun dua lagi kita tak tahu Setahun dua lagi Kita tak tahu kita mampu ha, Maka bagi orang tua Yang tak larat nak puasa Boleh buka puasa Boleh bayar video ha, Tapi seeloknya dia puasa dulu lah Dia puasa dulu sampai pukul 12 tengah hari lembek Tak bermaya dah tok ayah kita Baru makan Jangan lepas mai subuh buat, buat kopi dah Bercadang terus tak siap puasa lah puasa dulu. Sebab itulah ada bacaan daripada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas dia baca yutawwaqunahu. Yutawwaqunahu maknanya yukallafunahu. Mana kena puasa dulu. Tak larat buka. Bayar fidyah. Nah, jadi ramai yang ramaja ramai macam orang yang yang boleh bayar fidyah jadi kalau kata yutawakunau, maknanya dia puasa dulu, lepas tu dia bayar. Kalau tak mampu. Allah wa'alam yang pentingnya, Allah, yang pentingnya pilihan tu sudah tidak ada. Ha, sudah tidak ada. Yang ada daripada kita, hanya puasa, sakit, musafir, boleh ambil kelonggaran. Boleh ambil rukhsah, tak puasa. Jadi, wa yang ladzina yutiqunahu fidyatun walaupun yang itu aliman cukup, walaupun yang itu tidak yang mampu berpuasa tapi dia tak puasa. tidak Sebab apa tak itu tadi? awal peringkat ni peringkat awalnya boleh pilih tapi ganti dengan bayaran. itu peringkat awal lah kita dah sebut tadi Maka bila mari ayat 185 la tidak ada pilihan sama sekali kecuali uzur. Faman tatawwa khairan fa khairullah. Siapa dia beri makan beri makan lebih daripada seorang. Allah Taala fardu mu tak bayar seorang tapi dia beri makan lima orang. Fadzalika afdal, lebih afdal daripada beri makan seorang miskin itu satu, satu tafsiran ada tafsiran kata man tatawwa bil siam siapa dia puasa lebih baik daripada dia bayar fidyah ha jadi dua tafsiran fa man tatawwa ni lah siapa dia tatawwa maknanya tatawwa ni bayar lebih daripada seorang wa antasum khairul lakum mu puasa lebih baik daripada daripada bayar alhamdulillah sebab apa sebab puasa tu ibadat Bayar pun ibadat tapi tak sama dengan ibadat yang kita sebut tadi. Sama tak sama? Tak sama. In kuntum ta'lamun. Kalau kamu tahu kelebihan puasa. Kalau kamu tahu apa yang disediakan oleh Allah Ta'ala kepada hambanya yang berpuasa, pahala yang besar. Fa'innakum lam tatahawanu fisyam. Mu tak akan main-main lagi dengan puasa. Tak apalah kita boleh bayar-bayar aje. Tengah hari kita makan. Tapi bagi orang yang tahu kelebihan, insya-Allah dia tidak akan ambil yang ringan, dia akan ambil yang berat. Karena berat itu pahalanya besar. Alhamdulillah. Kita uh, kita teruskan kepada ayat yang ke-185. Ayat inilah yang menjadi kata putus بعد الغيب إللي حان كيتشولي أزور شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون Syahrul Ramadan Masa diwajibkan kamu berpuasa itu ialah pada bulan Ramadan Bulan Ramadan tu apa cerita dia? Allazi unzila fihi al-Quran yang padanya diturunkan Al-Quran. Peringkat awal mula-mula turun Quran Ramadan. Apa sifat Quran? Hudan linnas menjadi petunjuk bagi manusia wa bayyinatin minal huda dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk wal furqan dan menjelaskan perbezaan antara yang benar dengan yang salah. Faman syahida minkum asyhar oleh itu. Sesiapa di antara kamu yang menyaksikan anak bulan Ramadan atau mengetahuinya telah masuk Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa pada bulan itu. Ha, tengok tapi bila bagi ayat ni arahan tak, tak ada pilihan orang yang diingat orang sakit ke orang musafir pun tak ada jugalah Allah ulang balik wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min dan sesiapa yang sakit atau dalam musafir yang cukup dua marhalah jauh nyaratnya maka bolehlah ia berbuka kemudian wajiblah ia ganti puasa itu bukan free puasa buka ganti sebanyak hari yang ditinggalkan itu pada hari yang lain pada hari yang lain sebab apa Tuhan buat lagu ni yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra dengan ketetapan yang demikian itu Allah menghendaki kamu beroleh kemudahan dan ia tidak mengendaki kamu menanggung kesukaran. Walitukmilul iddata dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan 29 atau 30 hari. Walitukabbirullah ala ma hadakum dan supaya kamu membesarkan Allah kerana bapa petunjuk dengan bertakbir tamaknya puasa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, Allahu akbar. Awak sambung gaya orang ni. Dan walaikum tashkurun dan supaya kamu bersyukur. Alhamdulillah. Ringan. Tadi tada, tadi lain. Oh ni orang sakit boleh. Mari tafsir kata. Syahr Ramadan ay al ayyam mal ma'dudat fi syahr Ramadan Bula pada bulan Ramadan allazi unzila bihil quran yang diturunkan Quran jumlatan wahidah sekaligus Quran yang asalnya tertulis di lauhil mahfuz ha, nah, tertulis di mana di lauhil mahfuz kemudian pada malam tu pada malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan Allah turunkan Al-Quran ke langit dunia. Langit dunia ni langit yang paling bawah sekali. Itu dia kata. Kemudian Allah apa ni Jibril turunkan ayat Quran kepada Nabi munajjaman. Yang ni berperingkat-peringkat. Dalam masa 22 tahun lebih Al-Quran turun sikit turun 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 sampailah khatam Quran sebelum Nabi kita wafat sebanyak 30 juzuk الحمد لله من يقول أن نزول القرآن نرد قرآن النبي صلى الله عليه كان في ليلة القدر من شهر رمضان بعد بلاي رمضان في ليلة القدر في ليلة البركات قرآن ليلة مباركة شهر رمضان نزول قرآن Kemudian Lailatul Qadri khairum min al shahr. Mana ayat ni tidak bercanggah kena jamak. Quran turun pada malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar malam yang diberkati. Malam Lailatul Qadar berada di bulan Ramadan. Campur tiga comel. Kemudian fungsi Al-Quran itu apa? Huda linnas menjadi pemimpin petunjuk pada manusia ke jalan yang benar jalan yang dikendaki diredai oleh Allah azza wajalla ha wa bayyinatin minal huda wal furqan Quran ini mengandungi ayat-ayat yang jelas dalil-dalil burhan yang nyata yang menjelaskan yang benar yang salah menceritakan cerita-cerita umat dulu dan umat akan datang mencerita tentang hukum hakam halal dan haram dan menceritakan tentang apa yang akan berlaku pada hari kiamat di dalam Quran itu lengkap ada kisah ada ibrah ada hukum dan ada pengajaran Alhamdulillah Faman syahidah minkum syahra yasum siapa dia jumpa bulan Ramadan tengok anak bulan atau tahu bulan dah masuk sedangkan dia bermukim di negeri dia tak musafir dia juga sehat wal afiat faqad wajaba alaihi siyam maka wajib dia kena puasa ha, nah, tulis pelajar ayat ini telah memansuhkan ayat 183 eh, maaf 184 yang diberi pilihan tadi wa alal ladzina yutiquna tidak terpakai lagi secara umum hanya khusus untuk orang uzur orang tua yang tak larat maka mereka boleh menggunakan akta ayat 184. Allahu akbar. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Inna man kana fi halil marad aw safar. Allah Taala bagi kelonggaran kepada orang yang sakit. Sakit sungguh, bukan sakit main-main. Karena itu dia kata wa man kana maridun sakit sengoti. Ha, baru boleh. Kalau tu kata wa man kana maradun. Siapa dia sakit je? Oh, senang. Gua nak makan tu. Eh, lalu sana jalan sepak kaki. Kaki sepak batu pecah, berdarah. Makan. Okay. Boleh. Sebab sakit. Tak. Allah tak kata maradon dia kata maridun anjek ke tarik tu sakit sungguh Orang dia kata sakit sengoti bau boleh buka puasa ah. tapi ingat dalam musafir musafir yang jauh jarak dia lah ni jarak jadi dekat pula dah eh? sebab jalannya kereta kalau jalan kaki 80 kilo ni berapa hari nak berjalan kaki eh satu hari tak sampai sebab dia orang kata satu jam tiga kilo satu jam tiga kilo lapan puluh kilo berapa jam tapi mengingat kereta lapan puluh kilo satu jam sekali perih ini kira air baru ni beberapa majlis fatwa negeri mengatakan dua marhalah itu lapan puluh satu km lapan puluh satu kilometer baru ini lapan puluh enam, lapan puluh kemudian viral kan lapan puluh satu mana kalau orang sampai 81 km dia nak buka puasa boleh tak? Tapi kena ganti, bukan free. Ya. Tujuan apa ni? Tuhan kata, yuridullahu bikumul usra wa la yuridu bikumul yuridu billahi yusra. Allah Taala beri keringanan. Tentang boleh orang puasa ni boleh boleh makan, orang sakit boleh makan, musafir boleh buka. Tapi ingat Allah Taala suruh ganti pada hari lain. Sebab Allah Ta'ala nak mempermudahkan urusan dia kepada hamba-hamba dia yang beriman. Wala yuridu bikumul us. Allah Ta'ala tak nyusahkan kita. Anak kata Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalaulah. Puasa seperti solat. Sakit ke demam ke. Duduk hospital ke duduk rumah ke. Kena puasa juga. Seperti solat itu. Maka bulan Ramadhan lah bulan kita kena beli Alak penggali kubur yang ramai ni. Sebab ramai orang mati boleh Ramadan. Betul tak? Ha. Lah ni boleh Ramadan tak ramai pula. Orang mati sebab ramai orang berpantang. Hmm. Wa litukmilu al-iddata Allah Taala kata ni sempurnakan bilangan yakni mesti sempurnakan puasa sebulan. Kalau tertinggal sempurnakan bilangan pada hari lain. Fa'iddatun min ayamin. Orang ni puasa Dia buka puasa lima hari sakit Wanita haid uzur syari Sepuluh hari tak boleh puasa Maka dia kena ganti pada hari lain ha. Kemudian bila sesah puasa Walitukabbirullah Ala hadakum Allah Ta'ala suruh kita bertakbir nah, Jadi supaya apa? Kita membesarkan Allah Syukur sebab Allah Ta'ala bagi hidayah kepada kita Dapat menyempurnakan puasa selama sebulan Allah Ta'ala bui pada kita termasuk di kalangan hamba-Nya yang beriman Allah Ta'ala syariahkan puasa untuk membersihkan kita daripada kotoran Allah Ta'ala bersih syariahkan puasa supaya kita menjadi hamba-Nya Yang menggelak iman setiap tahun Allahu Akbar itu di antara rahsia puasa akhirnya wala tashkurun supaya kamu bersyukur dengan kita bertakbir tadi kita syukur dengan sebab kita dapat menunaikan tanggungjawab sebulan berpuasa tak mis dan sekarang kita telah selesai daripada ibadat puasa bagi orang unsur dia kena tambah pada hari lain dan dia boleh juga raya sebab uzur itu dibenarkan oleh syarak untuk buka puasa bukan uzur main-main alhamdulillah dalam buku yang saya usaha terjemah ni nama dia keindahan islam dalam ni tuan-tuan boleh baca rahsia puasa dia dalam bahasa kita lama dia panggil hikmat puasa hikmat puasa rahsia puasa kenapa puasa disyariatkan Ha, Tuan-tuan baca dalam buku kita ni Nama dia Keindahan Islam Apa nama buku? Keindahan Islam ni gambar dia ada sini Baiklah Kita berpindah kepada lima faedah Yang kita kena cari Al-Faidatul Ula Allah Ta'ala sebut Ya ayyuhallazina amanu Wahai orang yang beriman Bila Allah Ta'ala ulang kalimah ni Sekali lagi Sedangkan baru dua ayat lepas dah ada menunjukkan kepada apa? Tikrarul nindida li izhari mazidi li atina. Ah, itu bahasa. Diulangnya seruan ini untuk menzahirkan penjagaan. Allah Taala jaga ambil berat. Nak so, suruh nampak besarnya hukumnya nak disampaikan itu Iaitulah hukum kutiba alaikumus siyam difardukan ke atas kamu berpuasa. Ha, sebab apa digunakan guna dia lil maf'ul kutiba sama juga hal, -hal lain kutiba alaikumul qisas kutiba alaikum idza hadar kutiba alaikum siyam tiga-tiga ni digunakan bina maf'ul tidak ada tidak disebutkan fa'il lil ilmi bi kerana kita tahu dah yang memfardukan semua ni Allah ha. Sebab semua undang-undang ini masyakun. Berat. Nak no. potong kepala orang ini bukan senang. Nah, wasiat pula. ayah kita sayang harta kena wasiat bagi korang. Maka puasa pula berat. Kata ulama lorah. Fana sabar. Allah tun sabar Maka eloklah kita terus kata Tuhan memberatkan kamu. Dikata kutiba alaikum. Difardukan kata kamu. Ha, kita tahu dah Allah Taala yang fardukan maka kerana itulah tidak dikata dibina dengan maf'ul uh, mabni lil maf'ul tidak disebutnya nama al-fa'il lil 'ilmi -il bihi kerana sudah diketahui siapakah Allah yang yang apa yang mensyariatkan puasa itu kita kata alhamdulillah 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 ha jadi di antara pawai dalam ayat ini dia panggil fawaid. Fawaid ni kutiba kama kutiba. Sebagaimana difardukan ke atas orang dulu. Di antaranya fawaidut tasbih, faedah nak banding ni kita kata orang lain kena juga. Yang pertama faedah bandingan supaya kita contoh. Orang lain boleh puasa, kenapa kita tak boleh puasa? Satu. Yang kedua nak ringankan sikit dari segi tekanan jiwa. Eh bukan awak seorang je kena, orang lain kena dah. Kita ni dah kalau kita apa ni duduk ramai-ramai tiba-tiba orang ni kena hukum. Orang ni dijatuhkan hukuman. Berasa ringan ke tak ringan? Bukan aku seorang wey. Ramai lagi orang kena. Kita berasa oh ramai lagi orang kena dia ingat aku seorang jadi kita rasa lega sikit lega sikit Baik. Dalam ayat ini kita kena tengok pada hikmah an-nazar fi hikmatillah subhanahu wa ta'ala. Fi tanwi'il ibadah. Kita kena tilik hikmah Allah Taala pelbagaikan sumber ibadah ataupun cara beribadah. Ada ibadah dengan harta semata-mata. Nama dia zakat. Ada ibadat dengan tubuh saja, tanpa bayaran. Nama dia sholat. Ada ibadat di kembar dua, harta dan tubuh. Nama dia haji. Haji dua-dua. Di -dua. dengan body guna belanja. Tapi sholat tak payah guna belanja. Ada ibadat dengan meninggalkan kebiasaan disukai oleh nafsu, iaitu puasa. Puasa ni Allah nafsu we makan tiba-tiba kita kekang dia tak boleh makan kena puasa berat kata di ulama li yatim marih ikhtiyarul mukallaf Allah Taala nak tengok ujian dia kepada hamba-hamba dia jadi ada orang yang mudah buat kerja dengan tubuh tapi payah dengan harta ada orang mudah dengan harta payah dengan tubuh Ni ramai orang setengah-setengah buat ni. Ahli-ahli korporat ni kalau kita minta duit. Tu. Kita nak buat projek ni tu. Projek program camp oh, bina solat di masjid kita ni. Berapa ribu? 5 ribu. Se bagi cek 10. Sekali dengan orang tua mari. Jemputlah mari sekali. Ah. Gini selalu. Sibuk-sibuk-sibuk. Nak duit ambil. Ajak aku pergi masjid jangan. Sekali lagi ajak aku tak bagi dah perantuan. Oh. Ada orang masya-Allah pergi masjid rajin solat kalau tabung remuk lalu dia penjam mata dia tak nampak. jadi macam-macam dia punya dia punya perangai. Betul tak? Ada orang boleh puasa. Puasa sunat kuat. Macam kau ramai malas. Sedekah malas. Maknanya Allah Taala pelbagai kan. Kata Imam Malik rahimahullahu taala, "Innallaha kasamal qasamal a'mal kama qasamal al -zab. Allah Ta'ala bahagikan amalan kita ni sebagaimana dia bahagikan rezeki ada orang rezeki melalui perniagaan ada orang rezeki melalui cucuk tanam ada orang rezeki melalui uh, pergi ke laut macam-macam ibadat sama juga ada orang kuat puasa tiap minggu tak tu tak mis isni khamis ah, tapi bak sedekah malah dia kaya bakhil ada orang sedekah kuat malah pula puasa mana itulah hikmah Allah Ta'ala. Dia pelbagaikan tanwi al-ibadah supaya jiwa ni sentiasa semangat. Contohnya bila pagi Ramadan. Semangat berlaku penuh masjid. Lepas Ramadan, tak selepas Ramadan, hari gaya hilang dia orang. Masjid dia naik banner, iklan, e mencari orang hilang. Hilang daripada masjid. Ha, dia kata. Lemah semangat dua bulan, top, mari haji pula. Ha, itulah fusiran. Baiklah. Yang ketiga maksud kama kutiba alallazina min qablikum sebagaimana diperdukan kata orang-orang apa ni orang yang dulu daripada kamu ayat ini dipanggil tasliyatul mukallaf liman kallafahu bi'amal nak menenangkan hati orang yang ditugaskan suatu tugasan sebab eh bukan mu seorang yang kena orang lain kena juga bukan mu yang kena umat dulu pun dah puasa jadi kita rasa tenang sikit sebab bukan kita seorang yang kena, orang lain yang kena juga. Ha. Dan akhir ayat Tuhan kata la'allakum tattaqun. Tujuan aku puasa ni sebagai orang yang dulu boleh bertakwa dengan sebab puasa kamu juga bertakwa kalau kamu juga diperintahkan berpuasa untuk menjadi orang yang bertakwa. Jadi Bagus tuan-tuan. Cari dalam kitab kita ni keindahan Islam uh, apa ni mudah-mudahan terjawab beberapa hikmat puasa. Kenapa kita di puasa? Sebagai mana ayat yang lepas, kenapa wasiat? Ayat sebelumnya, kenapa kisah? Buku kita ni insya-Allah memberi jawapan ringkas. Tapi kata orang daripada tak tahu jawab, lebih baik tahu dari tak tahu. Alhamdulillah. Yang keempat huh? Yang keempat hmm, Allah subhanahu wa ta'ala bagi tahap kita tulis nombor empat Tiga sudah kan Yang keempat dia panggil Wa ala alladhina yutiquna Hikmah Allah ta'ala juga At-tadarruj Hikmah at-tadarruj Fit-tashriq perundangan Islam ni Allah buat berperingkat-peringkat. Ha, nah. supaya apa? Dia peringkat ni dua. Sama ada berat dulu, meringan, atau ringan dulu, jadi berat. Ha, nah, dia ada dua peringkat. at -tadaruj. Macam dalam lebat puasa, ringan dulu. Mereka boleh pilih wa nak, nak nak ala tidak mampu, tidak mampu, tidak nak tidak mampu, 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 tidak tidak mampu, tidak mampu, tidak mampu, tidak mampu, tidak mampu, tidak mampu, Kilimuhat, 23 jam abang. Maghrib buka, Isya tutup. Berat. Ya Rabbi ada yang telah ter, terkesan, terlanggar SOP. Nah, Allah Taala mari. Ayat yang kita nak baca esok, "Uhilalakum <mm lailatal rafasu rafsu ilanisaikum," dibenarkan kamu duduk dengan isteri kamu pada malam Ramadan. Lega. Lega tak lega? Jadi ada berat dulu, ringan. Ringan dulu, berat. Itu dia panggil sunnah at-tadaruj. Banyaklah dari isu lain pun sama juga. Isu pengharaman arak. Tiga kali itu ayat Quran baru haram. Jadi kita kena belajar ilmu an-nazar fi hikmatillah fi sunanit tadaruj. Jadi Allah Ta'ala ajar kepada kita supaya at-tadaruj ni supaya kita tidak tidak rasa berat, tidak payah untuk menerima undang-undang Allah Azza wa Jalla. Ataupun dia kak berak dulu ringan oi suka lagu tu dah berak dulu baru mari ringan atau perengai dulu baru berak nah, jadi tengoklah dia panggil sunnatut tadarus supaya hamba ni boleh menerima dengan cara yang mudah dengan baik alhamdulillah penama ayat kita syahrul ramadan allazi unzila fihi alquran bulan ramadan bulan yang diturunkan padanya alquran Ayat ini menunjukkan bahawa Al-Quran itu satu kitab yang besar kedudukannya sebab apa? Allah yang turun. Allah yang turunkan Al-Quran, buka Quran itu direka oleh Nabi, kemudian disetuju oleh Allah Azza wa Jalla. La Al-Quran itu min indillah daripada Allah, daripada kalam Allah, daripada kata-kata Allah. Siapa dia nak mulia? Berdapin dengan Quran. Siapa dia nak hina? Lawan Quran. Jadi kata di para ulama, semua orang yang berkait dengan Quran mulia, tengok. Bulan Ramadan turun Quran, bulan yang paling mulia. Malaikat yang bawa turun Quran, Jibril AS, Jibril yang paling mulia di kalangan malaikat. Lailatul Qadar diturun pada Quran, Lailatul Qadar paling yang paling mulia Madam dalam setahun. Nabi kita SAW Nabi yang diturun padanya Quran Nabi yang paling mulia di kalangan para Nabi dan Al-Quran itu sendiri kita yang mulia nak banding dengan kita-kita yang lain kita nak jadi orang mulia atau tidak? nak amari kita menjadi Ahlul Quran orang yang baca Quran orang yang tadabu Quran orang yang beramal dengan Quran insya Allah kita akan jadi orang mulia Allahumma ja'alna min Ahlul Quran Ya Allah jadikan kami ini orang yang cinta Quran orang yang belajar Al-Quran, orang yang beramal dengan Al-Quran, curahkanlah ke dalam hati kami, keluarga kami, murid-murid kami di alam nyata, di alam maya, mencintai Al-Quran dan lapangkan dada kami untuk memahami Al-Quran serta bantu kami untuk beramal dengan Al-Quran. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.